Hari ini kita bersama dengan Ketua Kumpulan Penyelidik Dr. Razif yang telah menghasilkan hand sanitizer yang dibangunkan di Makmal Kimia di Fakulti Sains dan Teknologi Sumber. Ini adalah sedikit sumbangan Unimas kepada the frontline healthcare workers yang memerlukan hand sanitizer dalam usaha mereka, dalam tugas mereka seharian. Dan hand sanitizer ini akan kita serahkan kepada mereka yang memerlukan, termasuklah pasukan keselamatan di Unimas dan juga pekerja-pekerja di pusat kesihatan Unimas, dan akan serahkan kepada Hospital Umum Sarawak untuk kegunaan mereka. So, saya bagi pihak Pusat Jantung Sarawak ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasihlah kepada pihak Unimas yang sudi memberikan sumbangan face shield bagi kita lah, sebab kita tahu bahawa pada masa keadaan COVID ini face shield memang amat diperlukan lah. Dan untuk kita dapatkan face shield pun, kita punya stok pun agak terhad. So, dengan ada bantuan bagi ini, kita dapat meringankan dan memberikan kita punya keyakinan lah kepada kita punya staff untuk kita menghadapi kita keadaan wabak COVID ni. Ini biasa kita pakai untuk kita kegunaan kepada kita punya jabatan kecemasan dan juga untuk prosedur-prosedur lah di dewan dan juga di kita punya bilik bedah. Terima kasih banyak-banyak sekali lagi pada atas sumbangan tidak terhingga daripada ya, Unimas.